Assalamualaikum. Hai semua, jumpa lagi dengan Umi Ja. Kali ni Umi Ja nak kongsi resipi ikan bawal masak lima rasa. Pertama sekali kita kena ada ikan lah. Ikutlah ikan bawal boleh, ikan siakap pun boleh. Ikan kapur-kapur ikan ikut kita berlaku. Bawal besar, bawal putih, halia, serai tomato, cili padi, daun lima purut dan juga daun ketumbar. Semuanya kita cicik halus lah. Kemudian kita panaskan minyak, kita goreng ikan dulu. Ikan ni kita bubuh garam dululah. Tak payah bubuh kunyit, kita goreng dengan garam sahaja. Okey, kemudian bila garing kita baliklah ikan ni dah. Jangan goreng garing sebelah. Kita goreng dua-dua belah lah. Kita goreng biar sedikit garing. Okey, bila masak, nampak sudah masak, kita boleh akak ikan ni. Okey, kita akak ikan ni. Kemudian kita tumislah bawang besar bersama dengan daun lima purut tu. Kita tumis semua biar sampai garing. Sikit garing, kita masuklah bawang putih, halia. Kemudian kita masukkan juga serai. Okey, kita kacau rata, masukkan pula tomato. Kacau pula. Pastikan tu biar semuanya mesra deh. Lepas tu masuklah cili padi lah kalau nak pedas. Biar sedikit garing, masukkan carrot. Akhir sekali kita masukkan sos pencicah. Ikutlah sos pencicah gapo-gapo pun boleh berlaku. Ikut suka kita lah. Sos pencicah ni yang Umi Ja buat sendiri ya. Lepas tu masuklah garam secukup rasa. Sebab sos pencicah tu sudah manis, kita tak perlu masuk gula lagi deh. Kalau nanti manis tak sedap pula. Kalau nak banyak, tambahkan air. Nampak nak siap dah tu paste on lima rasa kita tu. Kita biar dia kering sikit. Kemudian kita boleh taburlah daun ketumbar tu untuk aroma dia. Okay, nampak sudah siap tu, kita pun tutup api dan kita boleh tuangkan atas ikan yang kita goreng tadi. Bawah lima rasa kita ni sudah pun siap. Taburlah daun ketumbar tu untuk nampak comel biasa dia. Bawah lima rasa. Dia panggil lima rasa ni sebab apa? Pertama sekali rasa dia sedap. Yang kedua, rasa dia nyakup. Yang ketiga, rasa dia istimewa. Yang keempat, rasa nak buat pulak. Kalau buat sekali, nak buat pulak. Yang kelima, akhir sekali rasa nak marah. Kalau orang kata tak sedap, tu dia. Cuba buat resipi ni dah. Rugi kalau tak cuba. Lepas buat resipi ni, jangan lupa like, comment, share serta subscribe. Tekan loceng untuk lihat resipi yang terbaru daripada Umi Ja. Thanks for watching. See you in the next video. Bye. Assalamualaikum.